Assalamualaikum, guten Morgen, wie geht's? Gut? Also, klar. Heute, wir machen weiter mit dem Buch Deutschdoc von A1, sorry. Ihr seid alle Stufe 2, oder? Also, das Thema heute ist Orientierung in Berlin auf Seite 92. Ja, 92. Also, Orientierung in Berlin. Hier. Da ist es. Da ist es. Also es gibt Texte. Es gibt Text. Es gibt Übungen hier auch. Also bevor wir anfangen, guck mal hier, Präpositionen bei Städtenamen. Präposition. Was ist Präposition? Präposition ist durch die Belegung. Kriterien an, Kriterien in, dann Kriterien auf. Nah, ini adalah Präposition satu lagi. Ada macam-macam lagi ya sebenarnya. Ada aus, from, maksud dia daripada. Nah, ke, ke menunjukkan tempat, in, maksudnya dalam, ya. Ini dah belajar. By Staten Namen. Macam kata nama khas. Preposition ni khas untuk kata nama khas. Contohnya, woher, daripada mana? Woher kommst du, daripada mana datang awak? So, biasa kan jawab guna aus. Ich komme aus. Bla bla bla, Sri Lanka. So was? Wohin? Wohin? Wohin fährst du? Wohin gehst du? Kemana? Kemana kamu pergi? Ich gehe nach Kuala Lumpur. Saya pergi ke Kuala Lumpur. Ya, ich gehe, ya, jalan kaki. Kalau ich fahre, saya pergi menaiki kenderaan. Ich fahre nach Kuala Lumpur. Wo? Where? Di mana? Dekat mana-mana lah kan. Di Gombak. Dekat satu tempat lah nak kata nama khas. Okey, untuk latihan ini adalah latihan pertama. Saya ada bagi satu. Saya akan WhatsApp dalam Telegram. Latihan A. Okey. Also, untuk latihan seterusnya. Ya, yeah, es gibt Texte. Jetzt, ihr muss das alle lesen. Ya, yeah? Lesen. Lesen lah. Okey, hallo Mira. Hallo Clara. Clara. Hai Mira. Alles okey. Mira, ja, morgen geht es los. Ja, also lesen. Und dann machen Sie diese B1 lesen, ja. Buat ni, B1. Tentukan sama ada richtig ke oder falsch. Kreuze an. Ja, contoh soalan satu. Mira fährt morgen nach Berlin. Mira pergi esok pagi ke Berlin. Fährt morgen nach Berlin. Richtig ke falsch? Ada tak dalam teks? Ya, ja, richtig. Seterusnya, B2, hören. Ja, B2 hören. Bevor wir gehen, sebelum tu, saya akan terangkan. Kita tengok dalam nota kaki tepi ni. Ya. Prepositionen. Ada satu lagi preposition. Nama dia adalah mit. Ya. Nama dia adalah mit dan dia bertemu dengan datif. Ya, datif. Dekat sini ada beberapa kenderaan. Saya bacakan. Ada bus. Ya, ada bus. Ada apa bus? Bus semua tahu kan. Zug, Zug apa Zug? Tut tut, ya auto, ya skip auto, skip shift, pun, shift lah, kapal. Jantina kapal apa? Jantinanya adalah das. Any, tengok ni, any menunjukkan jantina neutral. M ni menunjukkan jantina dia adalah lelaki. F ni menunjukkan jantinanya adalah feminine, perempuan. Ya, azu. Apa dia kenderaan yang perempuan? U-Bahn. Kereta adalah perempuan. Straßenbahn adalah perempuan. S-Bahn adalah perempuan. Apa itu? Apa beza U-Bahn, Straßenbahn, S-Bahn ni? U-Bahn bawah tanah, underbahn. Straßenbahn adalah atas jalan raya, kereta api yang berjalan atas jalan raya. S-Bahn adalah kereta api yang berada jalan raya pun bukan dia dua alam. Dia pergi bawah. Bawah tanah pun ada, atas tanah pun ada. Ha, macam Putra Kuala Lumpur tu apa? Bukan monorail. Ha, dia boleh pergi bawah tanah. Yang accident baru ni kan. Ha, dia boleh pergi bawah tanah, dia boleh pergi atas. So verb dia apa? Fahren. Fahren ni macam memandu, menaiki, macam pergi tapi menggunakan kenderaan. Tengok bawah sekali ni, zu Fuß gehen. Dia ada lambang tiga segi, zu Fuß gehen. Ada satu lagi. Kalau gehen, biasanya jalan, pergi
slow jalan kaki. So kita tak boleh cakap, tak boleh guna ayat Ich gehe nach German. No, ich gehe nach Berlin. No, tak logik. Ich fahre nach Berlin. Saya memandu. Kalau fahre ni biasa memandu lah, menaiki ke satu kenderaan. Ich fahre nach Berlin. Logik tak? Susah kan? Ha, biasa ich fliege nach Berlin. Ya, saya terbang ke Berlin. Okey, selain daripada tu, ha, saya terang sikit. Sama juga macam minggu lepas yang kita belajar, preposition ada macam-macam. Ada yang kita dah belajar, ada in, ada an, ada auf. Yang seterusnya adalah mit. Ha, ada mit. Preposition plus mit ataupun preposition plus zu. Mit ni dengan, zu tu maksudnya tu. Ya. Semua adalah datif. Ha, nanti next class kita akan jumpa preposition yang bukan dengan datif tapi dengan sesuatu yang lain. Okey, contohnya apa hal, kita akan tengok objek tu apa jantina dia. Objeknya adalah Zug. Kereta api Zug. Jantina apa? Lelaki. Jantina dia lelaki. Ha. Bila lelaki semua dah tahu kan? Ha, mit. So kalau mit, kalau mit, kalau datif dia akan jadi mit dem, mit dem Zug. Ya, kalau perempuan, okay, kalau ban ni kan, Straßen ban, kereta api, jantina ban adalah perempuan. Jadi dia akan jadi dia. Shift, jantina shift adalah, contoh tu dia akan mit dia ban. Ich fahre mit dia ban. Saya pergi maksudnya menaiki kenderaan mit dia ban. Ya, kalau dia datif. Dah shift, dia akan jadi ich fahre mit. Jadi dem. Ha, ingat ni, ini benda yang sama minggu lepas, ingat tak? Dem, dia dan juga dem. Okey? Semua jelas? Semua jelas? Okey? Saya harap semua jelas. Seterusnya, B2 hören. Ya. Hören ni, what is hören? That is hören. So sayangnya saya tak ada CD. So kita tak boleh nak buat hören. Soalan dia, what is richtig Kreuzeran? Jadi tak ada yang jawapan betul, tak ada jawapan salah. Jadi saya mohon kamu jawab soalan nombor satu ni. Soalan dia, wohin muss Mira fahren? Ya, soalan dia, wohin muss Mira fahren? So, kamu boleh jawab lah. Pilihan nak jawab zum Bahnhof ke, zu Schule ke, zum Cafe. Mana-mana boleh, tak apa, buat je. Simple dia. Yang kedua, soalan kedua, wie fährt sie? Bagaimana pergi melalui dalam kurungan dengan kenderaan sie, dia. Bagaimana pergi dia? Ha? Bagaimana pergi dia? So kamu boleh jawab sama ada ini, sama ada ini ataupun ini. Tapi dengan ayat lengkap ya. Gunakan ayat yang lengkap. Macam atas ni, wohin muss Mira fahren? So of course lah akan jawab Mira. Mira muss, yang ini ke, yang ini, yang ini ke, ahn. Okay, senang kan? Ini pesana. Semua ada jawapan. Okay, itu saja untuk hari ini. Simple je kan? Ada, nanti latihan saya bagi satu dekat Telegram. Ada lesson B1 dengan B2. Ada dua soalan je, simple je. Okay, jumpa lagi dalam kelas berikutnya minggu ni. Assalamualaikum. Ciao. Tschüss. Wiedersehen. Mach's gut.